5 jam selepas menafikan menipu untuk menduduki tempat ketiga dalam perlumbaan 113 Triathlon Desaru 2024 yang berlangsung hujung minggu lepas. Ahli Parlimen Muar, Syed Saddiq Syed Abdul Rahman mengakui beliau tersilap. After cross-referencing this with my iWatch data, there clearly was a mistake and I take full responsibility for it. And that is exactly why I waited for the official data to cross-reference this first. This was an honest mistake on my part. Despite double-checking the problem during the race and notifying the technical team, still as a participant, I should have been more responsible. Sebelum ini, Syed Saddiq menafikan dirinya menipu untuk menaiki podium dalam pertandingan triathlon disertainya baru-baru ini. Beliau menolak dakwaan dibangkitkan seorang pengguna media sosial berkait melengkapkan acara berbasikal dengan 2 pusingan sahaja berbanding 3 pusingan dikendaki, iaitu 90 km. Katanya beliau juga menghubungi pihak penganjur semalam untuk berhubung dengan pasukan teknikal dan mengesahkan sekali lagi pencapaiannya. Syed Saddiq, bekas Presiden Muda menyertai kejohanan triathlon Desaru 113 hujung minggu lalu, muncul pemenang ketiga yang mana beliau mendakwa menamatkan saingan dengan catatan masa keseluruhan 5 jam 44 minit. Zainal Imam Yusof, Berita FMT.